Dengan peruntukan terbesar dalam belanjawan 2019 iaitu sekitar RM60.2 bilion, Kementerian Pendidikan Malaysia telah merangka lebih banyak inisiatif bagi pendidikan masa harapan yang lebih baik. Kementerian yakin tahun 2019 akan terus menyumbang kepada perubahan lebih menyeluruh dalam memartabatkan sistem pendidikan negara. KPM juga berkata libat urus melibatkan kesemua pemegang taruh yang akan dilipat gandakan bagi melihat sistem pendidikan menemui anjakan baru selari dengan semangat Malaysia baru. Tumpuan pastinya terarah kepada pengurangan bebanan tugas guru dengan pengenalan 9 intervensi yang akan diumumkan menterinya Dr. Mazli Malik pada Januari ini. Selain itu, kementerian turut mensasarkan untuk menggantikan Akta Universiti dan Kolej Universiti Pindaan 2019 dengan akta yang baru sepenuhnya menjelang 2020. Langkah pertama dimulakan dengan memansuhkan Seksyen 15-2-C Akta itu pada sidang Parlimen lepas. Bagi meningkatkan peluang pendidikan berkualiti untuk golongan B40, kerajaan akan meningkatkan kadar pengambilan sebanyak 60% di sekolah berasrama penuh. Selain itu, kementerian akan mula melaksanakan Zero Reject Policy khusus bagi membolehkan lebih ramai murid berkeperluan khas untuk mengikuti alam persekolahan lebih sempurna. Berita baik juga buat murid tahap 1, 2 dan 3. Kerana bermula tahun hadapan, tiada lagi peperiksaan tahap 1. Sebaliknya, ia akan digantikan dengan pentaksiran dalam bilik darjah. 2019 juga akan menyaksikan pengenalan manual nilai murni bagi melahirkan generasi bersahsiah tinggi. Bercakap mengenai PTPTN, Kementerian telah memutuskan potongan pinjaman kepada pelajar daripada isi rumah B40 dan M40 yang mendapat keputusan kelas pertama. Pelepasan cukai juga diberikan kepada syarikat yang membantu menyelesaikan baki pinjaman pekerja bagi tahun berakhir 2019. Selain itu, hutang peminjam berusia 60 tahun ke atas yang berpendapatan RM4,000 akan terus dihapuskan. Dan sudah pasti, pelepasan taksiran cukai pendapatan bagi SSPN dinaikkan daripada RM6,000 kepada RM8,000 setahun. Kementerian juga telah tubuh jawatankuasa penambahbaikan kurikulum dan buku teks sejarah bagi menjamin kualiti pembelajaran dan subjek menjadi lebih baik.